ratib haddad ini sudah di merata dunia ya. Afrika orang baca, sampai orang Afrika, orang Somali yang non-Muslim, dia menyangka bahawasanya ratib haddad ini adalah satu zikir yang semua orang Islam kena tahu. Kalau dia kata bilang, orang Islam tak tahu ratib haddad, tak tahu, orang dia pun tahu dia nama ratib haddad. Non-Muslim, pasal sangkingkan kalau nak selamat mesti baca ratib haddad, nak selamat baca ratib haddad, tapi mereka tak boleh baca, mereka non-Muslim. Maka dia kalau ada apa-apa dalam masalah, minta orang baca ratib haddad, suruh baca ratib haddad. Dia pun tahu nama ratib haddad ya. Dia sekarang sudah sampai di Amerika, sudah sampai ke mana, ke China pun orang sudah amalkan ratib al-haddad. Imam Haddad ni mujaddid pada zamannya, maka ilmunya tu yang dibawanya tu berkekalan sampai sekarang ini ya, Imam Haddad. Ringkas sekali wirid-wiridnya dan zikir-zikirnya ringkas, tak banyak, hanya berapa belas saja, sama sekali hanya 19 saja. Quran ratib atas 17, ini hanya 19 saja zikir-zikirnya. Zikir-zikirnya hanya 19, ringkas, subhanallah. Memanglah Nabi mengatakan ahli bait Nabi ni sebagai kapal penyelamat ya. Maka akhir zaman ni, kalau zaman dululah kita ni, zaman atuk-atuk kita semua pengamal tarekat ya, bacaannya panjang-panjang, cukup dengan bangun malamnya, dengan wiridnya sekian, dengan baca Qurannya, dengan puasanya. Orang sekarang rasanya tak terbawa lah. Tak terbawa kerana apa? Dengan godaannya, dengan jangan sibuk-sibuk. Orang dulu jauh lebih sibuk lagi ya. Dengan godaannya, dengan malasnya, dengan hiburannya, dengan apa semua, tak terbawa. Tapi macam mana kita kalau tak zikir? Alhamdulillah ada pula ratib al-haddad, ratib al-atas yang mudah dan simple, tapi kita dapat bacanya ya, ringkas. Dan kesan pulanya ya. Kenapa orang baca, dia tahu lepas baca kok tenang fikirannya. Lepas baca kok terhurai masalahnya. Lepas baca ratib haddad, hilang gangguan-gangguannya ya. Ini istimewa sekali kitab ini. Sebab itu kalau kita baca ratib ini, boleh kita lepas baca ratib ini, kita jadi cenderung nak tuntut ilmu. Cenderung sebab apa? Bibit-bibit ilmu tu sudah ada dalam kita. Kalau kita baca kitab ratib ini, seperti sudah semai benih tauhid di sini, sudah semai benih tasawuf di sini. Maka apabila kita baca kitab-kitab yang seumpama itu, mudah kita tangkap ya, mudah kita tangkap. Baik. Semua ini diterangkan sebagai bukti bahawa Imam Habib Abdullah Al-Haddad tiada menyusun ratibnya melainkan dengan satu tujuan, bahawa siapa yang membacanya atau mengamalkannya akan memperoleh faedah dan manfaat, rahsia dan hikmat yang terselit pada tiap-tiap zikirnya, yang memang mengandungi pengertian-pengertian yang sungguh dicari dan diperlukan oleh semua generasi manusia Muslim mukmin, baik pada zamannya, lebih-lebih lagi pada zaman kita ini yang masing-masing manusia sudah tidak mempunyai masa untuk berdoa, berwirid dan zikir seperti itu lagi. Subhanallah. Jadi maksud tulis ayat ini biar kita dekat dengan Allah, biar kita dapat segala faedah-faedahnya tanpa perlu berpanjang-panjang. Dia seolah-olah macam dia dah tahulah zaman akan datang, orang akan malas. Orang akan sibuk, orang akan malas. Tetapi ada ratib yang boleh untuk memenuhi bagi orang-orang yang sibuk dan malas macam kita dan zaman kita. Ada ratibnya, ada bacaannya ya. Dan kita nak baca ringkas, tetapi dapat fadilatnya, dapat manfaatnya, dapat segala pengajarannya yang mendalam-mendalam, yang luas-luas, semua boleh dapat. Penulisan Imam Haddad semua bergantung kepada yang baca. Kalau yang baca orang-orang awam macam kita, setakat apa kita dapat saja, dapat juga fadilatnya, dapat rahmat dapat, tapi pemahaman kita lain, penghayatan kita lain. Kalau yang baca orang yang lebih alim, apatah lagi kalau alimnya alim rohani, apabila lagi kalau orang yang baca tu orang-orang ahli qulub, ahli hati, dia baca Allah bukakan, dia baca Allah bukakan, dia baca Allah bukakan. Ya, itu yang kita harapkanlah. Kita harapkan dengan kita baca kitab ini, kita dapat terbuka apabila kita baca ratib haddad, dibuka satu oleh Allah Ta'ala pemahamannya. Jadi yang baca ratib haddad bukan sembarangan orang ya. Kalau kau ragu, ini betul ke? Istilahnya kau jangan mengada-ngada lah. Ini orang alim-alim besar, ulama-ulama, wali-wali dah ada karamah pun, dah ada ilmu tinggi pun, dia baca ratib haddad, dia masih dapat something istimewa. Dia masih pandang ini sebagai satu ratib yang berharga sekali, tinggi nilainya. Jadi kalau yang tak faham tu bermaknanya kesianlah. Tengok maknanya dah lah dia tak faham, dia sombong pulanya. Allah ya. Baik. Ini saya selitkan dengan cerita saya sendiri. Pergi hall Habib Jaafar, bapa Habib Ali di Sayun. Tengah dah habis maulid semua, dah habis baca semua, tengah jamuan, hujan selebat-lebatnya, selebat-lebat hujan. Sana kan jarang hujan.
hujan selebat-lebatnya. Kalau hujan terus banjir kilat. Kenapa air daripada gunung-gunung atas semua turun terus flow. Dan antara Sai'un dengan Tarim ada satu lembah dekat Masileh tu memang tempat laluan air. Dan kalau dah hujan dalam 1-2 jam aja air naik. Apalagi kalau hujan lebat, air naik yang sehingga kalau kereta tak boleh lalu. Lori pun tak boleh lalu. Kena pakai helikopter. Betul lah. Pernah Tun Mahathir nak datang, banjir di situ. Pakai helikopter. Lori besar pun tak boleh lalu. Maka kita naik kereta. Dalam kereta ingat almarhum Habib Hassan bin Ahmad Al-Idrus. Dalam sini pun ada Habib Mustafa Al-Idrus. Sama dengan dengan saya Syekh Abdullah Al-Khatib dengan saya. Maka balik saja Habib Hassan sudah bimbang, jangan kita trap. Sebab kalau trap nak tunggu air turun paling tidak 2-3 hari. Bermakna kita kena balik Seon 2-3 hari, tak balik-balik rumah kita lah maknanya. Sedang saja situ tak dapat. Kerana lembahnya tu agak besar, dalam 200-300 meter ada lembahnya tu, air semua. Macam mana? Dalam kereta baca ratib haddad. Dah mari kita baca ratib haddad Habib Hassan. Baca ratib haddad sampai la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baca berapa banyak? 40 kali kan? Dia baca sampai 100 kali. Baca. Sampai kita dekat sempadan yang kita banjir tu, kita tengok air baru naik sikit aja. Kita dapat terus. Lepas kita terus saja, besok pagi kita lalu situ air dah penuh lagi. Dah balik semula. Didelaykan dia punya air yang nak turun dari gunung apa semua tu, didelaykan lambat sampai tempat tu. Kita sampai alhamdulillah boleh terus balik. Alhamdulillah. Ajib kata Habib Hassan. Ajib dengan Allah punya kuasa. Tengok Allah punya kuasa terpelihara. Tak sampai. Dah gitu kita dah sampai besok nak lalu dalam balik situ lagi, tengok dah tak boleh lalu. Air dah naik. Berkat kerana hujan tadi malam. Subhanallah. Sedangkan kalau hujan kita lekas balik aja ya, air belum sempat naik, tapi pun kita tak tahu. Sebab daripada Seon nak sampai situ mau makan paling tidak dekat setengah jam juga. Kalau setengah jam tu air dah sempat naik kan. Kalau hujan lebat berarti di sana sekejap aja, 1 jam aja hujan, air sudah boleh naik ya. Ini Allah, kita baca ratib haddad dalam kereta, tengok alhamdulillah jalan macam biasa, tak ada banjir, tak ada apa. Air baru sikit naik. Besoknya dah mula jam. Begitu ya. Itu Allah yang punya kuasa. Baik. Apa yang diceritakan, ini tuan-tuan pakai ya, kita tak lama nanti zaman susah, banyak zaman gangguan, banyak zaman fitnah. Jangan tak baca ratib-ratib ni, jangan tak zikir-zikir ni. Syukur alhamdulillah sebelum PKP kita dah mula baca. Ini semua persiapan untuk zaman ini. Dan ini yang cerita semua ni siapa ni? Wali-wali ya. Wali-wali dapat berkat daripada wali-wali yang kat tangan sendiri je boleh lah. Tapi dia baca ratib haddad. Dengan berkat Imam Haddad ya, terpelihara. Ingat kalau baca ratib haddad ni orang tersampuk aja baca ratib haddad aja sembuh ya. Rupanya kena perompak pun boleh jadi jinak. Tentera tahu, army tahu, nak perang pun jadi selamat. Subhanallah. Ini ratib al-haddad dengan Allah punya kuasa ya. Sebab yang baca tu sampai tu semua tu yang nulis Imam Haddad, yang susun Imam Haddad. Tapi yang ampunya zikir Rasulullah. Dan itu zikir siapa? Zikir Allah. Mengingati Allah yang maha besar, maha kuasa. Ya gawiyu ya matin ikfi syarraz zalimin. Wahai yang maha kuat dan maha gagah. Peliharakanlah kami daripada kejahatan orang-orang yang zalim. Allah Ta'ala yang kuat, yang gagah. Yang kita memang tak kuat, kita tak gagah. Tapi kita minta kepada yang kuat dan yang gagah, Rabbul Alamin. Maka boleh terpelihara. Ya. Ada pada kita benteng ini. Ada pada kita senjata ini. Ada pada kita selimut ini. Ada pada kita pagar ini. Maka jangan kita tak baca. Ya, jangan tak baca. Khususnya dalam zaman-zaman fitnah gini, banyakkan baca ratib haddad, ratib atas ya, jangan tinggal. Awak nak baca, bacalah. Awak tak nak baca, awak punya suka, tak ada siapa boleh paksa. Kalau awak ingin nak rahmat Allah Taala dan pertolongan pada Allah Taala, manfaatkan ratib ini ya. Rupanya yang kita baca selama ini ya, auzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Tak lama, dalam 10 minit aja, ini fadilatnya rupanya. Kapal pun boleh bergerak, negeri pun, tentera pun boleh menang, boleh selamat ya. Okeylah, saya share sikit lah. Dulu saya Sabtu pagi ni baca di Masjid Farid Samijan. Baca kitab Imam Haddad, Hikam dan beberapa kitab-kitab lain lah. Dan kita tak baca ratib haddad di situ. Sebab kita
amalan orang kita tak biasa baca panjang-panjang. Saya mulai di situ untuk kalau kuliah hari Senin baca ratib atas. Kemudian baca kitab. Ratib Haddad belum mula baca. Pun saya mimpi Imam Haddad. Pagi-pagi saya mimpi duduk di dalam tengah masjid itu, datang Imam Haddad. Abu Zaki, dia tegur kita. Kalau baca ratib Haddad, padahal kita belum baca ratib Haddad. Kalau baca ratib Haddad, buka semua tingkap semua buka. Jadi keberkahannya boleh meluas jauh sampai boleh menyebar ke seluruhnya. Luas ke seluruhnya. Suruh buka tingkap. Begitu ya. Saya terbangun. Terus pagi tu sebelum kuliah biasanya kita hari Sabtu pagi kita baca Yasin, kemudian baca kitab. Terus pada baca tu kita mula dengan ratib Haddad. Sabtu pagi ni kita baca ratib Haddad tu sempena itulah di sana begitu. Sempena Imam Haddad suruh baca ratib Haddad Sabtu pagi. Sebelum kuliah baca ratib Haddad. Jadi saya baca ratib Haddad, Imam Haddad suruh baca ratib Haddad. Allah, dia boleh ingatkan tau. Dia boleh ingatkan kita. Kadang-kadang pas mungkin ada bahaya nak ganggu kita, ada apa semua, dia dah ingatkan kita dah dapat peliharaan. Imam Haddad datang dalam mimpi. Sebut nama kita Abu Zaki. Kalau dengan ketawa dengan happy gitu. Kalau baca ratib Haddad, tingkap semua buka semua buka. Jadi boleh tersebar semua dia punya barakahnya semua. Allah. Sebab tu saya pesan di ratibnya bacanya hari-hari Kalau di Hadramaut kita baca lepas maghrib, ratib atas, ratib Haddad tiap-tiap hari. Never fail tapi sekarang kita sibuk, pula kita nak dapat baca kuliah pun dah cukup bagus Maka paling tidak kita selang-selikan lah. Sebab itu hari ini saya bawa ratib Wiridul Latif, hari ini bawa ratib atas, hari ini bawa ratib Haddad. Itu yang saya bawakan depan tuan-tuan, dan tuan-tuan kalau lapang di rumah buat tiap-tiap hari. Yang kita bawa ini sebagai introduction dan sebagai guide untuk orang-orang semua yang baru nak ikuti ini Paling tidak ikut pattern apa yang kita baca ini. Hari ini baca sekian, hari ini baca sekian. Maknanya seminggu jangan tak sekali engkau baca. Jangan tak sekali engkau baca ratib ini Jadi kita baca selang-seli ratib atas, ratib Haddad. Sepatutnya baca kedua-duanya itu tiap-tiap malam. Sepatutnya kita tak mampu, kita tak sempat dan kita berbagai kesibukan. Syukur Allah Ta'ala selama ni rupanya yang Allah dah berikan kepada kita rupanya permata yang nilai harganya tinggi. Yang Allah Ta'ala berikan kepada kita perisai rupanya. Yang Allah Ta'ala berikan kepada kita benteng. Kita baca tanpa kita sedar agaknya selama ini sejak kita dah mula amalkan baca ratib ni, agaknya berapa banyak bahaya, berapa pikul bahaya dah Allah Ta'ala jauhkan pada kita. Alhamdulillah. Belum sempat kita tahu pun ada bahaya, dah tak ada bahaya. Dah selamat. Kita tak tahu. Yang ni orang dapat bahaya, kapal dah kandas, perompak dah datang. Yang kita ni so far so good tanpa kita sedar ada bala yang nak jatuh, ada bahaya yang nak datang. Kita tak tahu pun pasal ditangkiskan Allah Ta'ala. Barangkali kalau tak sempat kita baca ni, macam-macam dah timpa kita agaknya Tapi Alhamdulillah setakat ini masih selesa kita, masih aman damai kita. Syukur pada Allah Ta'ala. Yang kita dapat ni perisai rupanya. Yang kita dapat ini ialah benteng rupanya. Yang kita dapat ni kubur rupanya. Di antaranya lagi apa yang diberitakan oleh Sayyid Ali bin Hasan, penduduk Mirbat. Mirbat tu kawasan dalam negeri Oman. Tapi dia sebetulnya masih dalam Hadramaut. Tapi Hadramaut tu sebahagiannya dalam Oman, sebahagian dalam Yaman. Katanya sekali peristiwa aku tertidur sebelum aku membaca ratib. Lalu aku bermimpi datang kepadaku seorang malaikat mengatakan kepadaku, setiap malam kami para malaikat berkhidmat buatmu, begini dan begitu, dari bermacam-macam kebaikan. Tetapi pada malam ini kami tidak membuat apa-apa pun kerana engkau tidak membaca ratib. Aku terus terjaga dari tidurku lalu membaca ratib Haddad itu dengan serta-merta. Subhanallah. Dia baca rupanya ada malaikat jadi dia punya serve dia. Tukang serve dia. Jadi malam ni malaikat nganggur. Malaikatnya nganggur, tak ada kerja. Sebab dia baca ratib Haddad, dengan dia baca ratib Haddad, malaikat datang, bantu dia ini, mudahkan itu, mudahkan ini. Dia tak baca. Malaikat bilang, malam ni kita tak ada kerja lah. Tak ada job ke Faras? Bangun terus baca ratib Haddad. Mudah-mudahanlah ya Allah, kami ni hamba-Mu yang banyak dosa, kami hamba-Mu yang banyak lalai. Mudah-mudahan dengan baca ratib Haddad ni tanpa kami sedar ataupun kami tak sedar, rupanya ada datang malaikat-Mu pada kami. Rupanya ada datang bantuan-Mu kepada kami. Kami mohon kepada-Mu ya Allah,
Kami mohon ya Allah agar kami tidak tinggalkan amalan ini, agar kami hargakannya ya Allah, agar kami simpankannya ya Allah, agar kami kekalkannya ya Allah dengan rahmat-Mu ya Allah. Alhamdulillah, segala syukur. Apa yang Kau dah beri kami rupanya benda yang dapat menggerakkan kapal. Apa yang Kau dah beri kepada kami rupanya yang dapat menghalang tentera. Apa yang Kau berikan pada kami rupanya yang dapat menghalau perompak ya Allah. Dengan rahmat-Mu ya Allah, dengan rahmat-Mu kami syukur padamu ya Allah, dengan kesyukuran tak terhingga ya Allah. Alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Kekasih kita Nabi Muhammad, dambaan kita Nabi Muhammad, pemimpin kita Nabi Muhammad, idola kita Nabi